Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar sahabat semua? Alhamdulillah. Mudah-mudahan sahabat-sahabat uh, semua berada dalam keadaan yang sihat sejahtera insyaAllah Alhamdulillah. Uh, hari ini uh, kita akan berkongsi ya. Hari ini kita akan berkongsi sambungan daripada pembincangan kita tentang buku ini. Eh buku kenapa saya tidak jadi jutawan. Ya, bagi sahabat-sahabat yang yang pertama kali mengikuti uh, perbincangan kita maka insyaallah hari ini uh, kita akan sambung bicara kita tentang uh, topik yang seterusnya uh, kita berhenti dalam siri yang ke-6 dan sekarang kita telah kita akan masuk pada siri yang ke-7 ya yeah. dan uh, dalam siri yang ke-7 ini kita akan sambung bicara kita yang lalu di dalam uh, siri yang ke-7 saya ada menyebutkan ya yeah, bahawa Uh, sebenarnya saya dah terlalu hampir ya untuk menjadi jutawan uh, dan uh, bila sebut hampir nak jadi jutawan tu mungkin ada sebahagian daripada kita uh, merasakan oh iya ke macam tertanya-tanya lah kan eh? tertanya-tanya betul ke nak jadi jutawan ok saya bagi bagi saya punya background sedikit eh? kenapa saya kata saya dah hampir menjadi jutawan Ya semasa saya bekerja di Brunei sekitar tahun 1999 sehingga tahun 2005 Alhamdulillah selama lebih kurang 6 tahun Ya total income ataupun pendapatan saya kalau boleh baca dekat blurb di sini ya total income sepanjang uh, tempoh 6 tahun tersebut ialah lebih kurang 740000 ringgit ya. Eh. Uh, ini satu jumlah yang yang bagi saya agak besar bagi kebanyakan orang termasuk juga saya lah. Jadi uh, jumlah 740,000 itu kalau ini cerita kalau eh kalau sekiranya saya ada sedikit ilmu tentang pelaburan dan uh, kalau ni masih lagi kalau dan kalau saya um invest atau buat pelaburan pada ketika itu ini ceritanya berlaku pada tahun sekitar 1999 eh uh, jadi jadi uh, dah hampir 13 tahun ia berlalu ataupun hampir ya 13 tahun Uh, jadi kalau ianya kalau sekiranya pada masa itu saya gunakan duit baki katalah saya belanja cuma daripada 740 ribu saya belanja cuma uh, 240 ribu artinya balance masih lagi ada lebih kurang setengah juta jadi kalau setengah juta itu um, pada 15 tahun yang lepas 13 ataupun 15 tahun yang lepas saya gunakan duit tersebut untuk membeli rumah dua buah rumah secara tunai contohnya jadi saya pasti berdasarkan pada market semasa kalau saya beli contohnya rumah teres dua tingkat pada masa itu dengan harga RM250,000 dan uh, sudah pasti sekarang ni berdasarkan kepada kenaikan dia ataupun appreciation values dia uh, sekitar 10% maksudnya, sekarang ini rumah satu rumah tersebut yang uh, ni, saya beli pada masa itu kalau saya beli pada masa itu berharga RM250,000 sekarang sudah mencecah uh, setengah juta artinya kalau saya mempunyai dua buah rumah artinya saya sudah ada aset bernilai lebih kurang 1 juta ringgit tapi itu tidak berlaku ya itu tidak tidak berlaku dan uh, kerana tidak berlaku itulah maka lahirnya buku ini ya kenapa saya tidak jadi saya tidak jadi jutawan baik dalam siri yang lepas saya menyebutkan um, beberapa, beberapa, beberapa perkara ya yang, yang menyebabkan uh, ini berlaku antaranya kerana kejahilan lah kerana ke saya tak ada ilmu tentang pelaburan saya tidak tahu kenapa saya perlu melabur kerana pada ketika itu gaji saya sekitar 12000 RM ya ini sekitar tahun 1999 ya sehingga 2005 dan uh, bagi saya jumlah gaji 12000 tu agak banyak dan uh, saya tak oleh kerana tak ada ilmu saya tak nampak kenapa saya perlu simpan kenapa saya perlu melabur kenapa tak saya saya habiskan saja duit sebab bulan depan akan saya akan dapat lagi 12000 dan begitulah selanjutnya dan uh, ini um, saya cuma sedar uh, apabila uh, dah terlalu lewat ya eh, dah terlambat um, bila dah hampir bila dah kontrak saya hampir habis ya dah 5 tahun masuk 5 tahun uh, kontrak saya di Brunei cuma 6 tahun saya cuba uh, sebenarnya uh, memohon untuk memperbaharui memperbaharui uh, kontrak tapi malahnya tak ada rezeki tidak ada tidak ada masalah ya jadi uh, jadi bi, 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 sudah terlambat ya eh, sudah terlambat jadi apa yang perlu yang yang uh, saya buat saya terpaksa lah ya menggunakan duit sebahagian duit simpanan yang ada tak yang tak banyak sebab tak ada rancang tak ada perancangan jadi um jadi uh, seperti itulah saya kongsi dengan sahabat-sahabat semua apa yang telah berlaku pada diri saya supaya ia boleh dijadikan pengajaran baik kita kita sambung ya <tuh> um okey kisah uh, kisahlah muka ini bermula apabila saya Um, bekerja di UAE, ya saya bekerja tahun daripada 1990 sehingga 1999 bekerja sebagai pesyarah di UAE dan uh, sebenarnya saya bekerja di UAE itu bermula tahun 1999 dan uh, sebenarnya saya tak mengajar pun ya uh, pada tahun 1999 saya menyertai UAE dan kemudian selepas menyertai UAE tahun 1999 tahun uh, tahun tahun yang sama eh saya dihantar ke Glasgow uh, untuk melanjutkan pelajaran di bidang ya, dalam dalam uh, jurusan uh, apa ni undang-undang jenayah Islam di Glasgow Caledonian University di Scotland alhamdulillah sebenarnya saya bekerja di UAE bermula pada tahun 1990 eh 1990 dan uh, selepas itu terus membuat PhD dan pada tahun 1996, sebenarnya lebih kurang 5 tahun lah sebab saya pergi penghujung ya tahun, um, jadi uh, lepas dapat PhD tahun 99, 1996, saya balik dan bertugas di apa nama ni, di UAE dan uh, pada masa itu um, saya telah dilantik eh, sebagai pengarah Uh, oleh uh, pengarah bahagian food and services pemakanan dan juga perkhidmatan UIA oleh uh, rektor pada masa itu uh, Dr. Hamid Abu Sulaiman dan yang menarik uh, tentang cerita Dr. Abdul Hamid Abu Sulaiman beliau adalah uh, beliau dilantik uh, sebagai rektor oleh uh, Datuk Seri Anwar Ibrahim ya pada ketika itu merupakan presiden kepada UIA uh, dan juga timbalan perdana menteri ya pada masa itu jadi uh, apa yang berlaku apabila berlaku uh, kekawasan ekonomi berlaku clashes eh, antara Tom Mahathir yang kini sudah menjadi Perdana Menteri dan juga berbaik-baik balik dengan Dato' Sri Anwar Ibrahim dan uh, pada ketika itu uh, oleh kerana rektor pada itu uh, Dr. Hamid Abu Sulaiman dilantik oleh Dato' Sri Anwar Ibrahim dan pada ketika itu berlaku clashes apa meni permasalahan masalah politik uh, di antara Dr Mahathir atau Mahathir dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim maka Datuk Seri Anwar Ibrahim telah dipecat daripada UMNO telah dipecat daripada jawatan uh, timbalan perdana menteri dan uh, dan uh, juga sekaligus dipecat daripada uh, menjadi presiden UIA oleh kerana jawatan itu di uh, dibuat oleh rektor dan rektor dilantik oleh uh, Datuk Seri Anwar dan apabila Datuk Sri Anwar Ibrahim digugurkan maka beliau juga ha, uh, Dr Abdul Hamid Abu Saiman juga telah digugurkan dan oleh kerana saya dilantik oleh uh, Dr Abdul Hamid Abu Saiman uh, maka saya juga telah digugurkan dan dipaksa untuk kembali bertugas di Kolej Undang-undang sebagai pensyarah. Jadi apa yang berlaku bila uh, semasa saya dilantik uh, sebagai pengarah uh, Jabatan uh, Pemakanan dan juga di UAE saya dibayar uh, allowance tetap secara bulanan iaitu sebanyak rm ringgit. jadi uh, dengan gaji yang ada dan juga dengan allowance lah sebanyak rm ringgit itu bagi saya ialah uh, agak mencukupi lah. artinya tidaklah mewah tapi agak sedikit mewah lah berbanding dengan um, sebelumnya jadi um, apabila tiba-tiba saya dipecat ataupun bukan, bukan dipecat lah digugurkan ataupun di, diminta kembali ke, bertugas di fakulti di kuliah dan tiba-tiba uh, gaji apa nama allowance sebanyak RM2000 tiba-tiba hilang begitu uh, dalam keadaan yang serta-merta yang tanpa dijangka maka ia mengubah Uh, banyak perkara sebab sebelum ini pun saya dah buat banyak komitmen uh, beli rumah dan kereta dan sebagainya lah banyak komitmen termasuklah anak-anak dan sebagainya maka apabila ini berlaku maka ia memberikan satu tamparan yang sangat hebat luar biasa kepada saya dan uh, inilah menyebabkan saya terpaksa sebenarnya berhijrah ya, sebab sebab berhijrah mencari peluang bekerja di tempat lain ok agak-agaknya di mana tempat yang saya berhijrah Nanti kita akan sambung bicara kita selepas ini insya-Allah dalam siri yang selanjutnya insya-Allah. Okey. Sahabat-sahabat itu saja untuk kali ini kita jumpa lagi di masa-masa yang akan datang insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar sahabat semua? Sihat? Alhamdulillah kita bertemu lagi dalam siri yang ke-9 ya dalam siri ke-9 Uh, untuk membicarakan tentang buku ni, yeah, buku Kenapa Saya Tidak Jadi Jutawan dan uh, terima kasih kepada sahabat-sahabat yang terus mengikuti uh, perbincangan kita dan uh, selamat datang kepada sahabat yang baru saja pertama kali ya yeah, uh, mengikuti perbincangan kita. Tentang buku kenapa saya tidak jadi jutawan dan bagi sahabat-sahabat yang belum uh, pernah uh, mengikuti per perbincangan kita untuk siri ini, sahabat-sahabat dijemput ya untuk mengikuti siri-siri yang terdahulu daripada siri pertama sehinggalah sekarang ini sudah masuk siri yang ke ke sembilan. Baik. Uh, dalam siri yang lepas saya mem uh, um, dalam siri yang lepas saya telah pun berkongsi dengan sahabat-sahabat semua ya tentang apa yang berlaku kepada saya ya selepas saya di uh, diminta untuk kembali bertugas di uh, fakulti di kuliah uh, kerana jawatan saya sebagai pengarah food and services telah di apa nama telah di batalkan ataupun telah ditiadakan jadi ia menyebabkan allowance bulanan saya sebanyak RM2000 hilang serta-merta. Jadi saya pun terpaksa balik mengajar dan uh, ia memberi tekanan yang hebat pada saya kerana komitmen-komitmen sebelum ini yang telah pun dilakukan. Jadi saya tidak ada pilihan uh, jadi terpaksa berhijrah. Okey, jadi saya pun berhijrahlah dan uh, tempat yang a um, Uh, saya pergi adalah satu tempat yang tidak jauh daripada negara kita iaitu di Brunei Darussalam. Yeah. Jadi uh, apa yang saya lakukan uh, saya kebetulan ada sahabat-sahabat kat sana yang telah pun bekerja di sana. Jadi saya pun uh, menumpanglah uh, pergi dalam lebih kurang 3 4 hari macam lah saya pergi ke Brunei Darussalam dan uh, ini semuanya uh, saya ada ceritakan dalam buku ni ya. jadi saya ceritakan berdasarkan pada apa yang yang saya ingat lah, kisah yang berlaku jadi saya pergi ke sana saya bawa, uh, ada 4-5 tempat lah uh, saya submit uh, saya punya resume untuk bekerja kerana bagi saya walaupun saya masih lagi ada kontrak sebenarnya dengan UAE tapi bagi saya, saya terpaksa mencari jalan segera untuk menyelesaikan masalah-masalah kewangan khususnya ya dan uh, saya pergi beberapa tempat uh, beberapa tempat institusi pengajian uh, di Brunei Darussalam berjumpa dengan dekan berjumpa dengan mereka yang uh, in charge lah di institusi tersebut dan akhirnya dipendekkan cerita alhamdulillah uh, salah satu daripada institusi yang saya pohon ialah Universiti Brunei Darussalam jadi alhamdulillah dengan izin Allah Subhanahu taala saya Pemohonan saya diterima dan saya dipanggil temuduga dan akhirnya dengan izin Allah juga dengan uh, perahmat daripada Allah SWT Akhirnya saya diterima bekerja di Brunei Darussalam Jadi uh, bermula lah episod yang agak bagi saya agak mengembirakan juga kerana uh, Pada masa itu gaji saya di, Brunei, di Malaysia sekitar RM4,000 Ya, dan saya pergi ke Brunei, gaji juga RM4,000 Brunei, lebih kurang pada masa itu kalau convert sekarang ni lebih kurang RM12,000 lah. Ia ya, ternyata uh, menyelesaikan uh, beberapa masalah kewangan saya uh, dan Alhamdulillah uh, saya bekerja di Brunei selama 6 tahun dan agak selesa, rumah yang agak selesa, suasana kerja juga yang agak selesa, ya, uh, kami diberikan rumah yang mewah lah. Ha, rumah yang agak mewah rumah banglo yang di kawasan tersebut ada swimming pool dan kami cuma dibayar um, uh, cuma bayar bulanan dekat universiti cuma 130 Brunei Dollars dan uh, Alhamdulillah diberikan uh, peluang untuk membuat pinjaman tanpa faedah dan sebagainya, banyaklah kelebihan-kelebihan yang ada di Brunei Darussalam jadi aa, dengan gaji 12000 ringgit sebulan ia merupakan satu kejutan besar sebenarnya dalam kehidupan saya sebab apa sebab bezanya jauh eh bermartinya di Bruna, di Malaysia gaji 4000 pergi ke Brunei gaji 12000 artinya 3 kali ganda ya eh. 3 kali ganda gaji yang saya dapat di Malaysia. Jadi dengan gaji yang banyak tersebut oleh kerana saya tidak ada ilmu ya yeah, saya tidak pernah terdedah ya yeah, dengan uh, dengan apa-apa perancangan kewangan saya tidak pernah uh, dapat ilmu tentang uh, keperluan untuk melabur dan sebagainya maka yang saya tahu macam ramai juga sahabat-sahabat di luar sana tahu ya yeah, bila kita ada duit apa yang kita buat adalah belanja jadi saya pun belanja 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 dan belanja Uh, sebab menyeronokkan eh uh, sebenarnya a uh, berbanding menyimpan me apa nama ni uh, menggunakan duit untuk berbelanja shopping dan sebagainya memang sangat menyeronokkan dan saya percaya ramai yang yang uh, sependapat dengan saya. Jadi uh, untuk perkongsian, eh saya pernah berbelanja di internet saja pada masa itu a uh, Uh, tak sebanyak seperti mana yang ada sekarang ni online apa uh, nama ni shopping yang ada pada masa tu ialah eBay uh, daripada Amerika dan uh, saya nak kongsi dengan sahabat-sahabat semua saya pernah belanja sebanyak 20,000 ringgit di internet sahaja dalam tempoh 6 bulan eh kurang 6 bulan saya berbelanja membeli macam-macam benda yang saya suka Um, contoh benda yang saya beli saya suka naik kuda uh, equestrian so saya join club kuda dekat Brunei Darussalam dan setiap minggu naik kuda dan uh, bila naik kuda kita perlukan ialah pakaian dia yang perlukan topi dia perlukan pakaian-pakaian uh, dia lah so semua bootnya topi kudanya pakaian-pakaian kudanya ya yeah, semuanya saya beli daripada US dan uh, banyaklah belanja hingga kan saya juga minat main, bowling bola bowling pun saya order uh, daripada uh, US ya yeah. dan banyak lagi gadget-gadget yang lain yang yang saya beli dan total kosong lebih kurang RM20,000 saya spend jadi pada masa itu saya tak rasa bersalah pun walaupun uh, saya pernah ditegur oleh isteri ya eh. isteri kata bang Uh, ini pembaziran saya saya ingat isteri saya menegur apabila saya membeli satu uh, uh, VCD bukan VCD masa itu, masa CD recorder ya yeah? CD recorder ni uh, pada masa itu di Malaysia belum ada uh, kita letak CD connect dengan television kemudian dia boleh-boleh rakam movie so whatever lah yang kita nak rakam ya yeah? uh, dan uh, saya beli dan isteri kata ini adalah satu pembaziran jadi saya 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 jawab pada isteri saya tanya balik dekat isteri saya apa maksud pembaziran cuba berikan definisi pembaziran jadi saya kata jadi isteri kata pembaziran jadi saya, isteri saya diam saja jadi saya sebutkan pembaziran itu kalau kita beli satu benda satu barang yang kita tidak guna itu adalah pembaziran pembaziran sedangkan abang beli ni ada ada manfaat untuk abang sendiri kan ya? jadi lepas isteri pun dah dah tak tegur lagi jadi um, itulah uh, habit dan juga tabiat buruk saya yang suka berbelanja dan uh, tidak sebenarnya uh, dalam berbelanja ini tidak ada siapa yang sebenarnya boleh boleh mengawal kita uh, apatah lagi kalau yang mengawal itu isteri kita sebab ialah yang sebab utamanya ialah duit kita yang yang dapat gaji-gaji kita kerja-kerja kita jadi isteri cuma boleh bagi pandangan ha uh, itu masa itulah itu masa lama saya eh sakit alhamdulillah sekarang ni kalau isteri memberi nasihat yang sama uh, sudah pastilah saya akan ucapkan terima kasih ya kerana telah memberi nasihat yang sangat bermanfaat ya tapi pada masa itu saya tak tak dengar nasihat isteri dan saya teruskan uh, habit buruk saya suka berbelanja baik, jadi itulah uh, nak ceritanya uh, belanja ni memang seron dan, dan semasa di Brunei uh, saya beli Mercedes Benz ya, orang lain beli kereta biasa-biasa, saya beli Mercedes Benz sebab apa itu antara kereta yang menjadi impian saya saya juga pakai Pajero ya, orang lain pakai kereta biasa-biasa so pada masa itu dengan gaji RM12,000 memang boleh pakai sebenarnya uh, kereta yang mewah uh, pakai Mercedes Benz uh, C280 dan dengan Pajero V6 dan uh, dan pada masa juga nak cerita dengan sahabat-sahabat semua sangat mewah lah ha, kehidupan saya sangat mewah anak-anak belanja pun dekat dekat Malaysia pun sangat mewah ha, bulan-bulanan <coughs> uh, memang mewah sangat-sangat eh. Uh, sebab bagi saya kalau saya spend katalah uh, 500 lah katalah untuk anak setiap bulan baru baru lebih kurang 200 Brunei jadi uh, masih banyak lagi gaji tinggal. Jadi sebab tu saya pada, pada masa itu tak langsung tak kisah ha? belanja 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 dan kalau pun habis 12000 pada bulan tu bulan depan ada lagi 12000. Jadi itulah mentaliti saya, itulah sikap saya, itulah kefahaman saya pada ketika itu. Jadi um, <coughs> cerita pula pasal uh, travelling saya travel balik naik business class pergi Brunei kemudian stay uh, di di KL contohnya walaupun balik kampung saya di dua hari kemudian duduk KL enjoy serono eh uh, duduk hotel rehat berjalan pusing sana pusing sini Uh, jadi kerana bagi saya that's the way how I reward myself uh, itu itu konsep lama lah ya, bila saya dah kerja penat saya nak rehat uh, saya nak bersantai eh, saya nak round-round pusing-pusing makan-makan dan eh. uh, itu yang berlaku jadi uh, ia berterusan uh, selama lebih kurang 5 tahun sehinggalah sampai uh, di akhir-akhir penghujung kontrak saya barulah saya saya mendapat kesedaran dan saya juga uh, tapi bila saya mendapat kesedaran tersebut ianya sudah terlalu sudah terlalu lewat aa jadi apatah lagi yang lebih mendukacitkan saya ialah bila saya dapati kontrak saya tidak disambung jadi itulah aa sedikit sebanyak kisah aa saya semasa di Brunei Darussalam dan aa, untuk seterusnya kita akan sambung apa yang berlaku selepas kontrak saya tidak disambung ya kita jumpa lagi dalam siri yang seterusnya insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.